Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera diucapkan kepada semua pelajar yang dikasihi sekalian. InsyaAllah pada hari ini kita akan membincangkan berkaitan dengan falsafah dan isu semasa bagi kuliah yang ke-6 yang bertajuk Metafizik. Bagi untuk para pelajar yang baru hadir kepada kuliah kita pada minggu lepas, kita dah lihat berkaitan dengan tajuk psikologi dan sosiologi. Jadi pada hari ini kita akan masuk kepada bab yang kelima, iaitu berkaitan dengan metafizik. Jadi secara umumnya, metafizik ini terdiri daripada dua perkataan, meta dan fizik. Meta bermaksud melampaui ataupun melebihi ataupun di atas ataupun tingkatan atas. Fizik pula merujuk kepada perkara ataupun alam yang bersifat material ataupun fizikal. Jadi apabila digabungkan menjadi metafizik, metafizik merujuk kepada sesuatu yang melampaui sempadan ataupun batasan fizikal. Kajian metafizik ini merupakan kajian peringkat kedua ataupun second order study or second order thinking, di mana first order itu merujuk kepada alam fizikal. Apabila kita dah mempelajari berkaitan dengan psikologi dan juga sosiologi, itu berkaitan dengan fizikal, maka pergi kepada peringkat yang lebih dalam, iaitu kita akan mengkaji, kita akan berbincang berkaitan dengan metafizik. Itu perkara yang kita semua tidak nampak secara mata kasar dan juga ia adalah wujud. Kalau kita dapat lihat di hadapan, dua pengertian utama berkaitan dengan istilah metafizik. Yang pertama, ia berunsur kepada falsafah. Yang kedua, berkaitan dengan keagamaan dan kepercayaan yang bersifat keagamaan. Nah, jadi dua perbincangan ini kita akan lihat secara khusus di dalam video kali ini. Metafizik dari sudut falsafah. Menurut Aristotle, metafizik adalah suatu kajian di peringkat paling abstrak atau paling umum mengenai suatu perkara atau sesuatu fenomena yang berkaitan dengan alam. Misalnya, kita fikirkan tentang sesuatu objek seperti kerusi. Kerusi itu mempunyai warna dan tempat di dalam sesuatu ruang dan juga mempunyai baunya yang tersendiri, yang kita boleh bau ataupun boleh kita rasa sama ada kerusi itu keras atau lembut dan sebagainya. Semua itu adalah sifat-sifat khusus yang dikaitkan dengan kerusi itu, tetapi kalau kita nyahkan semua sifat tersebut, apakah yang tinggal pada kerusi itu? Yang tinggal daripada kerusi itu menurut Aristotle adalah substance yang tidak mempunyai kualiti-kualiti khusus, ia tidak mempunyai warna, tidak mempunyai bentuk dan lain-lain. Apakah yang dimasukkan dengan substance? Substance dianggap oleh Aristotle sebagai gabungan dari jisim dan rupa bentuk sesuatu objek itu. Seterusnya, kita akan pergi melihat kepada metafizik dari sudut agama dan kepercayaan. Yang tadi kita telah lihat secara ringkas, metafizik dari sudut falsafah. Aristotle menyatakan walaupun fizikal kerusi itu tidak ada, namun begitu substansinya masih kekal di situ. Iaitu kita boleh membayangkan kerusi itu dengan warnanya, dengan keadaannya, dengan jisim dan lain-lain. Maka seterusnya kita akan lihat pada bahagian kedua, metafizik dari sudut agama dan kepercayaan. Ia merujuk kepada fenomena di luar alam nyata. Misalnya, kewujudan Tuhan, hidup selepas mati, hidup di alam barzakh, konsep syurga dan neraka. Semua ini adalah perkara-perkara yang tidak boleh kita sahkan melalui diri kita. Tetapi ia boleh disahkan melalui cara lain, iaitu sama ada melalui wahyu dan sebagainya. Teori tentang kewujudan. Terdapat dua teori yang membincangkan tentang kewujudan hakiki. Teori materialism dan juga teori idealism. Jadi sebab apa kita perlu membincangkan tentang kewujudan? Sebab apabila kita lihat perkara berkaitan dengan metafizik, ia sememangnya melibatkan kepada kewujudan. Apabila metafizik itu tidak berkait dengan kehidupan, maka perkara itu tidak perlu dikaji. Tetapi apabila metafizik itu mempunyai hubungan dengan kehidupan,
maka ia perlu dibincangkan dari aspek kewujudan. Jadi kewujudan di sini kita akan bincangkan melalui dua perkara. Yang pertama ialah teori materialism, yang kedua ialah teori idealism. Teori materialism hanya jasad atau jirim yang wujud secara hakiki. Okay, itu perkara yang material yang kita boleh nampak dengan jelas melalui panca indera kita. Benda yang wujud secara hakiki terbahagi kepada dua bahagian. Yang pertama, benda-benda yang bersifat jasad ataupun material seperti kerusi, meja, gunung-ganang, sungai, air dan sebagainya. Benda-benda yang bukan material seperti idea-idea yang ada di dalam minda kita. Itu bukanlah kita gelar sebagai material, tetapi dia wujud di dalam minda fikiran kita. Bagi pihak materialis, idea tidak mempunyai realiti yang tersendiri tetapi bergantung kepada sesuatu yang bersifat jasad, iaitu otak. Jadi bagi orang yang materialis ataupun materialism, idea yang terdapat dalam minda kita ini ialah satu perkara yang bergantung kepada jasad dan ia bukanlah bergantung kepada ianya sendiri. Maka dengan adanya otak, maka adanya idea. Tanpa adanya otak, maka tidak adanya idea. Minda itu adalah hasil daripada pergerakan fizikal di dalam otak. Mereka menolak kewujudan sesuatu yang bukan material. Mengenai perkara-perkara yang bukan bersifat idea pula, mereka seperti kepercayaan terhadap alam ghaib, roh dan sebagainya. Mereka mengambil jalan yang mudah dengan menyatakan bahawa perkara-perkara tersebut sebenarnya tidak wujud tetapi hanya wujud dalam imajinasi kita. Maka para pelajar yang dikasihi sekalian, pada golongan yang pertama yang kita namakan sebagai materialism, golongan ini hanya mempercayai perkara yang material, yang empirical, yang dapat dilihat melalui panca indera. Tetapi dan juga tidak meraikan perkara yang tidak dapat dilihat. Maka tidak percaya perkara yang tidak dapat dilihat melalui panca indera. Sedangkan perkara itu wujud. Nah, golongan pertama ini kita namakan sebagai golongan materialism. Seterusnya kita pergi kepada golongan yang kedua ataupun teori yang kedua, itu teori idealism. Kewujudan hakiki bukan bersifat material tetapi bersifat mental ataupun bersifat idea ataupun bersifat kerohanian. Maka teori yang kedua, golongan yang memilih untuk menggunakan teori idealism ini, ia meraikan semua keadaan. Sama ada bersifat mental ataupun bersifat idea ataupun bersifat kerohanian. Sebagai contoh, Josh Barkley yang merupakan pelopor fahaman idealism menyatakan bahawa kita tidak mengenali jasad yang berada di luar capaian panca indera kita secara langsung. Tetapi kita hanya mempunyai sensasi atau image akan jasad tersebut di dalam minda kita. Ini ialah imaging ataupun bayangan yang kita boleh fikirkan. Jadi perkara itu telah berlalu tapi kita boleh bayangkan perkara tersebut. Ataupun perkara itu tidak wujud tapi kita boleh bayangkan melalui idea yang diketengahkan. Maka ini yang dikatakan oleh Josh Barkley. Sensasi atau image itu adalah bersifat mental dan bukannya fizikal. Fahaman ini menyatakan bahawa hanya alam minda itu yang wujud dan alam fizikal itu tidak dapat kita kenali secara langsung. Fahaman sebegini sebenarnya boleh membuka ruang kepada kepercayaan terhadap kerohanian kerana ia menganggap bahawa realiti itu bukan bersifat fizikal, sebaliknya bersifat bukan fizikal. Realiti terbahagi kepada dua, fizikal dan juga non-fizikal. Bagi fahaman ini, ia meraikan yang bersifat fizikal dan juga non-fizikal. Dengan itu, konsep seperti roh, umpamanya yang terdapat dalam fahaman agama boleh diterima. Kerana roh juga bukan bersifat jasad tetapi adalah sesuatu yang kita fahami melalui minda kita dan kita kaitkan dengan sesuatu yang kita katakan bersifat kerohanian ataupun spiritual yang tidak mempunyai sifat material. Jadi para pelajar boleh lihat di sini bahawa fahaman yang kedua, idealism ini meraikan semua keadaan dan juga ia lebih sesuai untuk kita masukkan di dalam aspek kerohanian.
Jadi antara materialism dan juga idealism, ia mempunyai perbezaan yang amat ketara. Dan juga kita sebagai seorang yang mempunyai agama, sayugnya kita melihat aspek kerohanian itu mempunyai hubungan dengan diri kita secara spiritual ataupun secara rohani. Walaupun ia tidak dapat dilihat, tetapi ia tetap ada. Itu sahaja untuk kuliah kali ini berkaitan dengan metafizik dan juga falsafah. InsyaAllah kita akan bertemu pada video yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.